Bismillahirrahmanirrahim. Saya Ruhaida Petrosli dari Kostini akan membentangkan Kisah salah laku etika dan perundangan keguruan bagi kod ADUP 2132 Professional Misman keguruan. Pengenalan. Salah laku, etika dan perundangan guru merujuk kepada tindakan yang melanggar norma-norma etika profesional dan undang undang yang mengawal tingkah laku dan amalan seorang guru dalam menjalankan tugas mereka. Ini termasuklah penyalahgunaan kuasa perbuatan tidak bermoral seperti gangguan seksual penderaan pelajar, penipuan diskriminasi serta pelanggaran prinsip keadilan dan kesesamaan dalam interaksi dengan pelajar dan rakan sekerja Salah laku ini boleh dikenakan tindakan disiplin oleh pihak berkuasa pendidikan dan dalam kes yang lebih serius boleh membawa kepada tindakan undang-undang atau pemecatan. Mari kita lihat 5 kes salah laku. Saya telah senaraikan 3 5 kes salah laku. Pertama, kes kesalahan seksual terhadap pelajar. Kedua, kes penyelahgunaan kuasa dan penyelenggangan dana kes ketiga kecuaian dalam tugas yang mengakibatkan kecederaan pelajar. Dan kita lihat kes yang pertama. Kita boleh lihat kronologi kes bagi kes satu kesalahan seksual terhadap pelajar. Kes ini melibatkan seorang guru yang dituduh melakukan gangguan seksual terhadap seorang pelajar sekolah menengah di kawasan luar bandar. Mangsa mengalami tekanan emosi dan trauma akibat kejadian tersebut lalu memberitahu ibu bapa tentang apa yang berlaku. Ibu bapa pelajar tersebut mengambil tindakan dengan membuat laporan polis terhadap guru berkenaan. Dalam pembicaraan di mahkamah, pihak pendakwaan mengemukakan bukti rakaman percakapan mangsa serta keterangan saksi lain yang menyokong dakwaan. Setelah mempertimbangkan semua bukti dan hujahan, mahkamah mendapati guru tersebut bersalah dan menjatuhkan hukuman penjara selama lima tahun atau kesalahan melanggar atas kesalahan melanggar Seksyen 354 Kanun Keseksaan. Impak daripada kronologi tersebut, kes ini menunjukkan kesan buruk salah laku guru terhadap psikologi pelajar terutamanya kerana pelajar menganggap guru sebagai penjaga keselamatan di sekolah. Rahman 2019 menyatakan bahawa salah laku seksual guru memberi kesan trauma yang boleh mempengaruhi emosi dan pembelajaran pelajar untuk jangka masa panjang. Kes ini juga mencemarkan nama baik profesion keguruan. Analisis kes 1. Pertama, pelanggaran etika keguruan. Guru telah melanggar kod etika guru yang menuntut integriti, hormat kepada pelajar dan keselamatan murid mewujud Kementerian Pendidikan Malaysia pada tahun 2021 selaku ini bertentangan dengan tanggungjawab profesional guru kedua kesan psikologi kepada mangsa mangsa mengalami trauma tekanan emosi, rasa takut hilang keyakinan diri dan gangguan pembelajaran menurut kajian trauma akibat gangguan seksual oleh guru boleh memberi kesan jangka panjang terhadap perkembangan sahsiah pelajar ketiga menjejaskan imej profesi keguruan. Selain laku ini merosak reputasi profesi keperguruan di mata masyarakat. Masyarakat hilang kepercayaan kepada guru sebagai penjaga keselamatan dan moral pelajar. Mari kita lihat pula kes dua. Kes dua, penyalahgunaan kuasa dan penyelewengan dana. Kronologi kes. Seorang guru besar di sekolah rendah telah menggunakan kuasa dan kedudukannya untuk menyelewengi dana sekolah yang diperuntukkan oleh kerajaan bagi tujuan pembangunan fasiliti pendidikan. Dana tersebut disalahgunakan untuk tujuan peribadi. Perbuatan ini mula dihidup selepas audit dalaman kewangan sekolah dijalankan oleh pihak pengurusan yang mendapati ketidakselarasan dalam laporan pembelajaran dana. Setelah siasatan lanjut oleh pihak Jabatan Pendidikan Negeri dan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM bukti kukuh menunjukkan penyalahgunaan kuasa dan penyelewengan dana oleh guru besar terbabit. Kes ini dibawa ke mahkamah dan hasil pembicaraan mendapati guru besar tersebut bersalah atas tuduhan menyeleweng dana. Mahkamah menjatuhkan hukuman denda serta penjara selama dua tahun kepada guru besar tersebut atas kesalahan menyalahgunakan kuasa dan menyelewing dana sekolah. Ini kedua Pertama, melanggar prinsip integriti. Guru besar gagal menunjukkan nilai amanah dan tanggungjawab dalam pengurusan dana sekolah. Menunjukkan ketidakpatuhan kepada etika profesional seorang pendidik. Kedua, penyalahgunaan kuasa untuk kepentingan peribadi. Dana yang sepatutnya digunakan untuk pembangunan sekolah digunakan untuk membeli barang lain. Manipulasi kedudukan sebagai pentadbir untuk menutup perbuatan salah. Yang ketiga, pelanggaran undang-undang dan kod etika perkhidmatan awam. Melanggar Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009 berkaitan penyalahgunaan kuasa dan penyelewengan dana. Belasan kes kes ini menjadi simbol ketidakpatuhan kepada prinsip integriti yang sepatutnya menjadi pegangan utama bagi guru. Penyelidikan dana menunjukkan bagaimana kekuasaan boleh disalahgunakan untuk kepentingan peribadi. Allah 2020 menekankan bahawa isu seperti ini merosakkan kepercayaan masyarakat terhadap institusi pendidikan dana yang seharusnya dimanfaatkan untuk pembangunan pelajar dan fasiliti sekolah tidak dimaksimumkan akibat perbuatan individu yang tidak bertanggungjawab. Kes tiga, tentang kecuaian dalam tugas yang mengakibatkan kecederaan pelajar. Kes tiga, berkaitan kecuaian dalam tugas yang mengakibatkan kecederaan pelajar. Kronologi kes Ketika aktiviti berlangsung, guru tersebut didapati lalai dalam memantau keselamatan murid termasuk tidak memastikan peralatan sukan dalam keadaan selamat sebelum digunakan. Akibat kecuaian ini, seorang pelajar telah mengalami kesedaraan serius semasa menjalankan aktiviti fizikal. eksiden tersebut dilaporkan kepada pihak pengurusan sekolah dan keluarga pelajar telah mengambil tindakan undang-undang. Setelah pembicaraan di mahkamah, guru tersebut didapati cuai dalam melaksanakan tanggungjawab sehingga menyebabkan kemudaratan kepada pelajar. Mahkamah memutuskan guru terbabit bersalah dan menyatukan hukuman tindak atas kecuaian mengakibatkan kecederaan pelajar. Maklumat, kes seperti ini pernah berlaku di Malaysia antaranya pada tahun 2019 di sebuah sekolah menengah di Kuala Lumpur di mana seorang pelajar lelaki cedera parah akibat kecuaian guru yang gagal memastikan aspek keselamatan semasa latihan sukan. Guru tidak memeriksa keadaan padang dan peralatan sebelum aktiviti dimulakan. Akibat kecuaian itu, pelajar terjatuh dalam lubang yang tidak ditanda. Mahkamah telah mendapati guru tersebut cuai dan menjatuhkan hukuman denda di bawah Akta POS kerana kelelayan profesional. Analisis kritikal. Pertama, pelanggaran tanggungjawab profesion guru. Guru sebagai penjaga kesempatan murid di sekolah memiliki tanggungjawab undang-undang dan etika untuk memastikan persekitaran pembelajaran dan kurikulum selamat. Dalam kes ini, kurikulum uh, guru cuai melakukan pemeriksa kesempatan terhadap peralatan sukan sebelum aktiviti bermula. Dekat sambil ini, melanggar kuit perguruan Malaysia yang menuntut guru sentiasa menjaga kebajikan dan keselamatan pelajar. Kedua, mengabaikan aspek keselamatan pelajar. Kes ini membuktikan betapa pentingnya kepekaan guru terhadap risiko kecederaan semasa aktiviti luar bilik darjah. Ahmad dan Zainuddin 2001 menegaskan bahawa keselamatan pelajar adalah tanggungjawab utama dalam setiap aktiviti yang melibatkan mereka kesimpulan profesionalisme keguruan di Malaysia perlu diperkuatkan dengan pengukuhan etika dan integriti guru melalui latihan berterusan. Selain itu, pemantauan dan pengawasan yang ketat harus dilaksanakan untuk memastikan guru bertindak mengikut piawai profesional mencipta persekitaran pendidikan yang selamat dan berintegriti.